Susahlah kalau macam ni. Hai, keadaan kita dekat luar panas, masuk kat rumah pun panas kan. Lepas tu nak pasang penghawa dingin pula. Ush. Bil elektrik keluar ni kak. Bil elektrik keluar. Saya bulan ni saja saya nak cerita kepada anda semua. Kena bayar lebih kurang untuk penghawa dingin. Saya cek kat situ sampai ke 200 lebih kak. Tak termasuk yang saya punya belanda lagi, saya punya TV lagi, itu lagi, ini lagi. Pening kepala lah kalau kita fikir pasal kita punya bil elektrik. Ya kurang-kurang kita kena siap-siap RM500 kan kalau isi rumah kita banyak kan. Sebab itulah kepada anda semua, saya pun pening kepala. Nak pula hari tu masa anak kita PDPR kan, belajar kat rumah, dekat meja study dia tak ada pula kipas yang bersesuaian untuk rumah kita, untuk bahagian meja study, mungkin untuk itu punya bahagian dapur. Ya kakak, dapur saya pun sama juga. Bahagian dapur saya tu ya Allah panas. Sebab apa? Yelah, satu kita punya suami kita, anak-anak kita nak request ataupun nak kita hidangkan makanan segala jenis juadah banyak betul. Jadi lamalah kita masa dekat dapur tu. Masak hadap api, hadap periuk yang panas-panas tu. Kita pula rasa berkicap, satu badan nak berpeluh, satu badan keluar-keluar pada kita punya dapur tu. Suami dah kata awak pergi jogging dekat mana? Kita kalau boleh tak nak macam tu. Kalau boleh kita kena ada peneman kita, iaitu kipas. Tapi masalahnya kipas nak beli kat luar sekarang pun lebih kurang harga dah dekat 100 juga. Ya, kalau kipas yang kipas meja kita tu kan. Tapi nak tak kalau kita bagi penjimatan bawah pada RM100? Nak ke? Okey, nantikan lepas ni bersama saya. Hai semua, hari ini kita bawakan XMA 16 inches table fan. Kipas wajib milik setiap rumah dengan 3 kawalan kelajuan. Kipas 5 bilah 16 inci dan diperakui SIRIM. Di mana kalau semasa siaran sahaja harga sebelum adalah 109, kini kita tawarkan RM89 sahaja. Apa kata anda imbas dan beli sekarang di QR code yang tertera di kaca TV anda. Cara mudah untuk membeli di Wow Shop, mudah sahaja, muat turun aplikasi kami di App Store ataupun Google Play, atau layari www.wowshop.com.my atau hubungi sahaja 1800 180808. Tetapi kalau nak message kami di nombor WhatsApp 013-300-5087. Apa kata anda pesan produk Wow melalui WhatsApp sekarang? Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Anda bersama saya Piwi Haris dalam Wow Shop. Hidup mesti ada wow. Bum. Okey, untuk anda semua, Wow Shop ni macam biasalah, mesti akan ada je promosi yang kami nak tawarkan untuk anda semua. Sebab apa kita jalankan promosi? Supaya anda dapat membeli belah dengan rasa lebih senang hati. Nak beli pun tak terfikir nak keluar banyak duit. Lepas tu pula kita dah termasuk dengan penghantaran percuma untuk anda lagi. Lepas tu sebenarnya apa yang kita tawarkan kepada anda semua adalah satu produk yang orang kata dapat menyelesaikan masalah anda, mengurangkan bebanan anda dekat rumah tu. Terutama sekali cakap pasal rumah anda. Okey, senantiasanya akan ada anak, ada suami, ada mungkin ada bibik dalam rumah, ataupun ada ibu kita, ayah kita yang kita jaga. Jadi bila ramai isi rumah isi rumah dekat rumah kita, tapi kawasan rumah kita pula tak adalah besar mana, kadang-kadang kita rasa macam kita dah pasang aircon ataupun berhawa dingin tapi masih lagi rasa panas, ataupun kita ada high ceiling kita tu, kita ada kipas dinding kita tu tapi masih lagi rasa beruap. Sebab apa? Isi rumah ramai. Bukan itu sahaja, kawasan kita sekalipun walaupun hujan tetapi ada haba. Bila haba naik, keadaan rumah akan jadi lebih panas. Yang tengah panas hati dengan anak asyik duk kena marah saja tu, lagilah bertambah panas. Jangan panas kalian. Sebab apa? Hari ini kita ada ni, kita ada kipas untuk anda semua. Kipas meja kita ini adalah jenama daripada jenama XMA
dengar je katanya. Iyalah Kak Ya, mestilah Kak Ya pernah dengar. Sebab XMA ni jenama yang diperakui ramai. Kalau pergi kat pasar raya pun dia ada macam-macam jenis kipas. Tapi nak beli kipas dekat luar, minta maaf lah kalau jenama XMA kita ni harga atas pada 100 lebih. Untuk kipas meja macam ni sahaja ya, harga mungkin dalam RM129. Tetapi untuk anda semua yang menonton, Mimi nak bagi promosi hebat, potongan harga bawah pada RM100. Betul. Berapa harganya? 99 ke? Tak. Harganya hanyalah RM89. RM89 sahaja untuk kipas meja kita ini. Dan nampak daripada jauh pun dia punya kelebaran dia dekat sini lagi besar pada kipas yang ada dekat rumah anda tu. Cuba cek balik kipas yang ada, tengok sebelah. Tengok yang kipas lama tu. Mungkin dah berabuk, mungkin dah berkarat bahagian dia punya besi-besi ni. Mungkin dia dah punya gedang ke kan. Saya tahu sebab saya sendiri pun memang sayang kipas kita yang seperti itu. Sebab kita kena sedia tahu, barangan elektrik ni dia mempunyai jangka hayat dia. Kalau kita dah pakai melebihi 5 tahun, kita kena tukar dah kakak untuk peralatan elektrik yang lebih baru. Ataupun pakai yang lebih, ada kata 6 tahun, 7 tahun. Sampai dah patah-patah, letak plaster, letak selotip lah ke dekat kita punya bilah tu kan. Kakak, lagi satu, kalau kipas kita yang lama hanya ada 3 bilah. Dekat sini kita punya ada melebihi 5 bilah kakak. 5 bilah yang memang banyak banyak kebaikannya untuk 5 bilah kita punya kipas ni. Sebab apa, kalau kita tak apa, nanti saya nak buka yang ni, saya nak tunjuk bahagian dalam untuk anda semua. Sebab dengan 5 bilah pisau ini, dia punya watt pula adalah 60 watt. Kalau tak silap saya, yes, 60 watt. Maksudnya sini kuasanya hebat. Ada 5 bilah. Maksudnya 5 bilah ini bakal membantu kuasa motor itu untuk orang kita mengeluarkan kitaran angin yang lebih kuat. Bila kitaran angin lebih kuat, dengan dia punya kelebaran 16 inci ini, maksudnya angin akan keluar dengan lebih meluas berbanding kalau kelebarannya selalunya 14 inci, 15 inci tu. Tapi harga mampu milik, kalau kat luar mungkin 14 inci dah RM100, RM129. Tapi kita punya 16 inci, kita punya kipas meja kita boleh letak atas meja ke, letak atas kabinet dapur kita sambil memasak ke, nak letak mana sahaja, nak letak bahagian ruangan parking kat rumah anda tu ke, tempat letak kereta, kadang-kadang kita nak cuci kereta, nak lebih rasa angin kan, anda boleh letak juga. Tak kisahlah kakak, sebab harga kita serendah RM89 saja. Penghantaran pun kita hantar sampai depan pintu rumah anda. Kalau anda semua dah berkenan di hati, jangan leka lagi, jangan nganga tengok saya. Saya memang kejap lagi kalau habis. Jadi kepada anda semua nak dapatkannya macam mana, terus saja telefon kami di talian 18001808. Sebab harga kami RM89 termasuk dengan penghantaran ni. Kalau kata tak nak guna telefon pun, nak WhatsApp kita, tak ada masalah. Nanti saya akan kongsikan nombor WhatsApp kami, boleh beli di WhatsApp dengan kadar segera. Saya nak bagi masa untuk anda semua, terus buat pembelian sekarang juga. Hai semua, hari ini kita bawakan XMA 16 inches table fan. Kipas wajib milik setiap rumah dengan 3 kawalan kelajuan. Kipas 5 bilah 16 inci dan diperakui SIRIM. Di mana kalau semasa siaran sahaja, harga sebelum adalah RM109, kini kita tawarkan RM89 sahaja. Apa kata anda imbas dan beli sekarang di QR code yang tertera di kaca TV anda. Cara mudah untuk membeli di Wow Shop, mudah sahaja, muat turun aplikasi kami di App Store ataupun Google Play, atau layari www.wowshop.com.my atau hubungi sahaja 1800 1808 08. Tetapi kalau nak message kami di nombor WhatsApp 013 300 5087. Apa kata anda pesan produk Wow melalui WhatsApp sekarang? Yes,
kembali lagi bersama saya Mimi Haris. Mimi, Kak Yang nak tanya Mimi. Okey, Mimi cuba ceritakan tadi. Mimi kata dia punya bilah pisau. Bilah dia ada 5. Okey, cuba tunjuk Kak Yang sikit. Okey, Kak Yang tengok kat sini. Allah. Kak Yang tengok kat sini ada 1, 2, 3, 4, 5. Bila ada 5 bilah seperti ini dengan ada motor kelajuan 60 watt tu, maksudnya dia akan membantu untuk mengeluarkan angin dengan lebih meluas, lebih laju. Jadi kalau kita duduk jauh sekalipun, kita boleh rasa, okey, rasa kitaran angin tersebut. Tak adalah duduk tak sampai berapa batu, berapa meter dah rasa, tak rasa. Tak nak lah. Kalau boleh kita nak macam seluruh alam, seluruh alam kita boleh rasa, sekeliling kita boleh rasa. Dalam ruang tamu tu semua adik-beradik kita yang kalau tidur orang kata berhamparkan ni dengan bantal 5-6 orang kat depan tu, semua boleh rasa. Sebab itu kita perlukan yang 5 bilah seperti ini. Dan untuk anda semua, kita ada lebih kurang 3 tahap kelajuan. Dia bahagian bawah ni 1, 2 dan 3. Ikutlah tahap kelajuan mana yang anda pilih, tak ada masalah. Dan untuk akak-akak sekalian je, kalau kita tengok pada kelebaran dia punya muka kipas kita ni, kelebarannya lebih kurang dalam 16 inci. Berbeza dengan kipas yang sedia ada dekat luar yang 14 inci. 14 inci pun harga dah nak bercecah RM100, RM125 lah dah. Macam-macam harga ada. Tapi yang kita punya RM89 sahaja dengan kelebaran 16 inci. Dan jaring-jaringnya juga berbeza. Sekejap saya ke depan sikit. Saya duduk melutut kakak sekalian. Jaring-jaring dia juga lebih rapat. Jadi selamat. Anak-anak kita kan suka cocok jari dekat dalam ni kan. Tapi jaring-jaring dia rapat macam ni, lebih selamat lah. Dan ini adalah jenama XMA seperti anda dapat lihat dekat sini. Jadi anda tak perlu risau tentang ketulinan, ataupun anda tidak perlu risau tentang kecanggihan ataupun ketahanan daripada kita punya kipas ni, sebab semuanya dijamin. Dan juga ada juga jaminan juga daripada XMA. Untuk anda semua, saya nak uji dia punya kitaran angin dia. Saya nak akan pasang sekejap. Kita pasang. Alright. Saya uji yang pertama. Dan saya suka sebab apa, dia ada pelarasan untuk anda laraskan ke kiri, ke kanan, atas dan juga bawah. Macam biasalah kipas biasa. Saya duduk kat sini pun saya duduk kat sini pun memang boleh rasa kuatnya kelajuan kipas kita. Ini baru yang pertama. Ini yang kedua kakak. Cuba bayangkan kalau anak kita tidur di dalam buaian, kadang-kadang terjaga bangun sebab apa, panas kan, peluk-peluk bahagian leher dia kan. Tapi yang ni anda tak perlu risau. 3 tahap kelajuan ni semua orang boleh rasa. Sebab itu kakak sekalian, kalau nak dapatkan, anda kena dapatkan kipas yang berkualiti tinggi daripada jenama XMA yang kami tawarkan untuk anda hari ini. Dah suka? Macam mana nak buat ni Mimi? Boleh, tak ada masalah. Telefonlah kami 1800180808. Ataupun nak lagi mudah, senang sahaja. Belikan aplikasi, dapat lagi extra 5% wang cashback. Tapi nak lagi senang, tak nak berebut, tak nak buat apa, ni WhatsApp sahaja dekat nombor yang tertera di kaca TV anda. Tunggu apa lagi? Segerakan tempahan anda sekarang. Barang sampai, baru bayar RM89 sahaja. Hai semua, hari ini kita bawakan XMA 16 inches table fan. Kipas wajib milik setiap rumah dengan 3 kawalan kelajuan. Kipas 5 bilah 16 inci dan diperakui SIRIM. Di mana kalau semasa siaran sahaja, harga sebelum adalah RM109. Kini kita tawarkan RM89 sahaja. Apa kata anda imbas dan beli sekarang di QR code yang tertera di kaca TV anda. Cara mudah untuk membeli di Wow Shop, mudah sahaja. Muat turun aplikasi kami di App Store ataupun Google Play, atau layari www.wowshop.com.my atau hubungi sahaja 1800180808. Tetapi kalau nak message kami di nombor WhatsApp 0133005087. Apa kata anda pesan produk Wow melalui WhatsApp sekarang? Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Anda bersama saya Mimi Haris dalam Wow Shop. Hidup mesti ada wow. Boom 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 boom. Untuk anda semua, Wow Shop ni macam biasalah, mesti akan ada je promosi yang kami nak tawarkan untuk anda semua. Sebab apa kita jalankan promosi? Supaya anda dapat membeli belah dengan rasa lebih senang hati. Nak beli pun tak terfikir
kita nak keluar banyak duit. Lepas tu pula kita dah termasuk dengan penghantaran percuma untuk anda lagi. Lepas tu sebenarnya apa yang kita tawarkan kepada anda semua adalah satu produk yang orang kata dapat menyelesaikan masalah anda, mengurangkan bebanan anda dekat rumah. Tu terutama sekali. Cakap pasal rumah anda, okey, senantiasanya akan ada anak, ada suami, ada mungkin ada bibik dalam rumah ataupun ada ibu kita, ayah kita yang kita jaga. Jadi bila ramai isi rumah isi rumah dekat rumah kita, tapi kawasan rumah kita pula tak adalah besar mana, kadang-kadang kita rasa macam kita dah pasang aircon ataupun berhawa dingin tapi masih lagi rasa panas, ataupun kita ada high ceiling kita tu, kita ada kipas dinding kita tu tapi masih lagi rasa beruap. Sebab apa? Isi rumah ramai. Bukan itu sahaja, kawasan kita sekalipun walaupun hujan tetapi ada haba. Bila haba naik, keadaan rumah akan jadi lebih panas. Yang tengah panas hati dengan anak asyik duk kena marah saja tu, lagilah bertambah panas. Jangan panas sekalian. Sebab apa? Hari ini kita ada ni, kita ada kipas untuk anda semua. Kipas meja kita ini adalah jenama daripada jenama XMA. Macam pernah dengar je katanya. Iyalah Kak Ya, mestilah Kak Ya pernah dengar. Sebab XMA ni jenama yang diperakui ramai. Kalau pergi kat pasar raya pun dia ada macam-macam jenis kipas. Tapi nak beli kipas dekat luar, minta maaf lah, kalau jenama XMA kita ni harga atas pada 100 lebih. Untuk kipas meja macam ni sahaja ya, harga mungkin dalam RM129. Tetapi untuk anda semua yang menonton, Mimi nak bagi promosi hebat, potongan harga bawah pada RM100. Betul. Berapa harganya? 99 ke? Tak. Harganya hanyalah RM89. RM89 sahaja untuk kipas meja kita ini. Dan nampak daripada jauh pun dia punya kelebaran dia dekat sini lagi besar pada kipas yang ada dekat rumah anda tu. Cuba cek balik kipas yang ada, tengok sebelah. Tengok yang kipas lama tu, mungkin dah berabuk, mungkin dah berkarat bahagian dia punya besi-besi ni, mungkin dia dah punya gedang ke kan. Saya tahu sebab saya sendiri pun memang sayang kipas kita yang seperti itu. Sebab kita kena sedia tahu, barangan elektrik ni dia mempunyai jangka hayat dia. Kalau kita dah pakai melebihi 5 tahun, kita kena tukar dah kakak untuk peralatan elektrik yang lebih baru, ataupun pakai yang lebih, ada kata 6 tahun, 7 tahun. Sampai dah patah-patah, letak plaster, letak selotip lah ke dekat kita punya bilah tu kan. Kakak, lagi satu, kalau kipas kita yang lama hanya ada 3 bilah. Dekat sini kita punya ada melebihi 5 bilah kakak. 5 bilah yang memang banyak banyak kebaikannya untuk 5 bilah kita punya kipas ni. Sebab apa? Kalau kita tak apa, nanti saya nak buka yang ni, saya nak tunjuk bahagian dalam untuk anda semua. Sebab dengan 5 bilah pisau ini, dia punya watt pula adalah 60 watt kalau tak silap saya. Yes, 60 watt. Maksudnya sini kuasanya hebat. Ada 5 bilah. Maksudnya 5 bilah ini bakal membantu kuasa motor itu untuk orang kita mengeluarkan kitaran angin yang lebih kuat. Bila kitaran angin lebih kuat dengan dia punya kelebaran 16 inci ini, maksudnya angin akan keluar dengan lebih meluas berbanding kalau kelebarannya selalunya 14 inci, 15 inci tu. Tapi harga mampu milik, kalau kat luar mungkin 14 inci dah RM100, RM129, tapi kita punya 16 inci. Kita punya kipas meja kita boleh letak atas meja ke, letak atas kabinet dapur kita sambil masak ke, nak letak mana sahaja, nak letak bahagian ruangan parking kat rumah anda tu ke, tempat letak kereta, kadang-kadang kita nak cuci kereta, nak lebih rasa angin kan, anda boleh letak juga. Tak kisahlah kakak, sebab harga kita serendah RM89 saja. Penghantaran pun kita hantar sampai depan pintu rumah anda. Kalau anda semua dah berkenan di hati, jangan leka lagi, jangan nganga tengok saya memang kejap lagi dah habis. Jadi kepada anda semua nak dapatkannya macam mana, terus saja telefon kami di talian 1800 1808. Sebab harga kami RM89 termasuk dengan penghantaran ni. Kalau kata tak nak guna telefon pun, nak WhatsApp kita, tak ada masalah.
masalah. Nanti saya akan kongsikan nombor WhatsApp kami, boleh beli di WhatsApp dengan kadar segera. Saya nak bagi masa untuk anda semua terus buat pembelian sekarang juga. Yes, kembali lagi bersama saya Mimi Haris. Mimi, Kak Yang nak tanya Mimi. Okey, Mimi cuba ceritakan tadi. Mimi kata dia punya bilah pisau. Bilah dia ada 5. Okey, cuba tunjuk kat Kak Yang sikit. Okey, Kak Yang tengok sini. Allah. Kak Yang tengok kat sini ada 1, 2, 3, 4, 5. Bila ada 5 bilah seperti ini dengan ada motor kelajuan 60 watt tu, maksudnya dia akan membantu untuk mengeluarkan angin dengan lebih meluas, lebih laju. Jadi kalau kita duduk jauh sekalipun, kita boleh rasa, rasa kitaran angin tersebut. Tak adalah duduk tak sampai berapa batu, berapa meter dah rasa, tak rasa. Tak nak lah. Kalau boleh kita nak macam seluruh alam, seluruh alam kita boleh rasa, sekeliling kita boleh rasa. Dalam ruang tamu tu semua adik-beradik kita yang kalau tidur, orang kata berhamparkan ni dengan bantal 5-6 orang kat depan tu, semua boleh rasa. Sebab itu kita perlukan yang 5 bilah seperti ini. Dan untuk anda semua, kita ada lebih kurang 3 tahap kelajuan. Dia bahagian bawah ni 1, 2 dan 3. Ikutlah tahap kelajuan mana yang anda pilih, tak ada masalah. Dan untuk akak-akak sekalian ya, kalau kita tengok pada kelebaran dia punya muka kipas kita ni, kelebarannya lebih kurang dalam 16 inci. Berbeza dengan kipas yang sedia ada dekat luar yang 14 inci. 14 inci pun harga dah nak bercecah RM100, RM125 lah dah. Macam-macam harga ada. Tapi yang kita punya RM89 sahaja dengan kelebaran 16 inci. Dan jaring-jaringnya juga berbeza. Sekejap saya ke depan sikit. Saya duduk melutut kakak sekalian. Jaring-jaring dia juga lebih rapat. Jadi selamat. Anak-anak kita kan suka cocok jari dekat dalam ni kan. Tapi jaring-jaring dia rapat macam ni, lebih selamat lah. Dan ini adalah jenama XMA seperti anda dapat lihat dekat sini. Anda tak perlu risau tentang ketulinan, ataupun anda tidak perlu risau tentang kecanggihan ataupun ketahanan daripada kita punya kipas ni, sebab semuanya dijamin. Dan juga ada juga jaminan juga daripada XMA. Untuk anda semua, saya nak uji dia punya kitaran angin dia. Saya nak pasang sekejap. Kita pasang. Alright. Saya uji yang pertama. Dan saya suka sebab apa, dia ada pelarasan untuk anda laraskan ke kiri, ke kanan, atas dan juga bawah macam biasalah kipas biasa. Saya duduk kat sini pun saya duduk kat sini pun memang boleh rasa kuatnya kelajuan kipas kita. Ini baru yang pertama. Ini yang kedua kakak. Cuba bayangkan kalau anak kita tidur di dalam buaian, kadang-kadang terjaga bangun sebab apa, panas kan, peluk-peluk bahagian leher dia kan. Tapi yang ni anda tak perlu risau. 3 tahap kelajuan ni semua orang boleh rasa. Sebab itu kakak-kakak sekalian, kalau nak dapatkan, anda kena dapatkan kipas yang berkualiti tinggi daripada jenama XMA yang kami tawarkan untuk anda hari ini. Dah suka? Macam mana nak buat ni Mimi? Boleh, tak ada masalah. Telefonlah kami 1800180808 ataupun nak lagi mudah, senang sahaja. Belikan aplikasi, dapat lagi ekstra 5% wang cashback. Tapi nak lagi senang, tak nak berebut, tak nak buat apa? Ni, WhatsApp sahaja dekat nombor yang tertera di kaca TV anda. Tunggu apa lagi? Segerakan tempahan anda sekarang. Barang sampai, baru bayar RM89 sahaja. Hai semua, hari ini kita bawakan XMA 16 inches table fan. Kipas wajib milik setiap rumah dengan 3 kawalan kelajuan. Kipas 5 bilah 16 inci dan diperakui SIRIM. Di mana kalau semasa siaran sahaja, harga sebelum adalah RM109. Kini kita tawarkan RM89 sahaja. Apa kata anda imbas dan beli sekarang di QR code yang tertera di kaca TV anda. Cara mudah untuk membeli di Wow Shop, mudah sahaja. Muat turun aplikasi kami di App Store ataupun Google Play, atau layari www.wowshop.com.my atau hubungi sahaja 1800180808. Tetapi kalau nak message kami di nombor WhatsApp 0133005087. Apa kata anda pesan produk Wow melalui WhatsApp sekarang? Macam ni baru rasa selesa. Nak buat kerja, nak buat kerja rumah
belanja untuk sekolah anak-anak ke, macam mana ke, nak pergi masak kat dapur ke, lagilah selesa sebab dah ada ni kipas meja daripada XMA ni. Wangi dia memang seronok betul kakak sekalian. Satu kawasan rumah boleh jaga. Jadi tak adalah alasan lagi lah malah lah nak study, malah lah nak ulang kaji, malah lah nak buat kerja panas lah, itulah inilah, banyak cekedak awak kan. Tak payah lagi dah, sebab apa, kita dah ada kipas daripada XMA ni lah. Saya cukup suka sebab apa, ia sangat praktikal. Lepas tu pula ia sangat menjimatkan. Harga yang mampu milik serendah RM89 sahaja, anda dapat keistimewaan dengan mana kita ada 5 bila, kita ada jaminan daripada Sirim, lepas tu ada daripada Suruhanjaya Tenaga sampai 5 bintang dia bagi. Jadi kita dah jimat bil elektrik kita juga. Dan selain pada itu juga, harga yang kami tawarkan serendah RM89 untuk 16 inci. Tak akan dapat di luar sana untuk 16 inci dengan harga yang kami berikan kepada anda semua. Cepat-cepat beli dengan kami sebab stok kami sangat-sangatlah terhad. Kalau tak dapat, sebab apa, kena nak beli kat luar. Siapa yang dah cukup dos tu, okeylah boleh masukkan pasar raya. Yang mana tak cukup dos, nak kena tunggu lagi 2 minggu dan sebagainya, dah memang perlu kipas baru, kena dapatkan dengan kadar segera sebab penghantaran kami kita berikan secara percuma sampai depan pintu rumah anda. Nak bayar dahulu, nak bayar menggunakan bank-in online tak ada masalah, nak bayar kemudian bila barang sampai pun tak ada menjadi masalah. Jadi apapun, saya nak ucapkan jutaan terima kasih bagi mereka yang telah pun membeli dengan kami. Okey, yang belum membeli tak apa, boleh scroll-scroll lagi, cuci mata lagi dekat website kami www.wowshop.com.my. Untuk itu sekian sahaja daripada saya, Mimi Haris. Hidup masih ada wow. Bye. Kalau semasa siaran sahaja, harga sebelum adalah RM109, kini kita tawarkan RM89 sahaja. Apa kata anda imbas dan beli sekarang di QR code yang tertera di kaca TV anda. Cara mudah untuk membeli di Wow Shop, mudah sahaja, muat turun aplikasi kami di App Store ataupun Google Play, atau layari www.wowshop.com.my atau hubungi sahaja 1800 180808. Tetapi kalau nak message kami di nombor WhatsApp 013-300-5087. Apa kata anda pesan produk Wow melalui WhatsApp sekarang?